Lina kena dapat. Apa? Dulu-dulu macam mana? Dulu-dulu Lina kena dapat. Kena campak kat mana? Dapat. Campak kat lain. Kena kat mana? Campak tu sakit kat mana? Jadi biji-biji. Hamina, biji-biji kat mana? Biji-biji. Ha? Dekat mana kena campak? Kena dapat. Kat mana? Kena dapat. Kena kat mana? Kena dapat. Kena kat mana campak sini. Tu? Sini. Ha. Oh, sakit tak waktu tu? Sakit. Hamina nangis tak? Nangis. Di situ. Ya.